Belum sampai 30 hari penubuhannya, pasukan khas Jihad Tangani Inflasi berjaya menampakkan kemajuan memberangsangkan dalam mencapai matlamat utamanya. Intervensi jangka pendek itu juga bertindak menstabilkan harga barang yang membelenggu rakyat ketika ini. Malah penguatkuasaan secara menyeluruh dilaksanakan tanpa henti. Wartawan Syamimi Saripan ada perinciannya. Sejak pasukan khas Jihad Tangani Inflasi ditubuhkan Jun lalu, beberapa kemajuan terbesar telah dicapai. Antaranya menstabilkan harga ayam dan mempermudah proses pembayaran subsidi. Terbaharu, industri minyak masak sawit juga telah bersetuju membuat pelarasan bagi menurunkan harga secara berperingkat. Perkara itu turut diakui pakar ekonomi yang mengikuti rapat perkembangan semasa pasukan berkenaan. Bagi saya komitmen yang tinggi. Kerajaan mengambil kira apakah bahan-bahan asas ya, yang masyarakat perlukan. Contohnya petrol bagi saya itu satu perkara yang penting kerana jika kenaikan yang mendadak dalam harga petrol, yang lain-lain juga akan mengikut. Ya. Objektif majlis ataupun jawatan kuasa jihad ini adalah untuk menstabilkan harga di pasaran dan menyiapkan kita rakyat Malaysia untuk bagaimana untuk kita menangani inflasi. Pasukan khas Jihad Tangani Inflasi juga bukan sekadar cakap kosong dan bermesyuarat sesama ahlinya sahaja. Malah pengerusinya Tan Sri Anwar Musa lantang menuntut kerjasama pemain industri untuk bersama berjihad melawan inflasi. Memohon kerjasama semua pengilang-pengilang dan dalam masa seminggu dua daripada sekarang kita ingin melihat harga minyak masak diturunkan kepada satu paras sekurang-kurangnya 10%. Bagi meringankan beban rakyat, pemberian subsidi terus ditambah. Tahun ini, jumlah subsidi yang diberikan meningkat lebih RM540 bilion. Namun penambahan subsidi bukan jalan penyelesaian terbaik untuk jangka panjang. Kita mungkin seronok ya dengan subsidi yang banyak, harga yang rendah, tetapi kita juga harus memberi perhatian kerana lebih banyak penyeludupan berlaku. So bila penyeludupan berlaku, ini adalah kerugian bukan sahaja kepada kerajaan, kepada kita sebagai masyarakat. Kerajaan perlu melihat kesesuaian pemberian subsidi secara umum ataupun general kepada semua pengguna di Malaysia, tetapi boleh mengenakan subsidi bersasar di mana golongan yang telah dikenal pasti sahaja layak untuk menerima subsidi. Kebimbangan mengenai barangan bersubsidi diseludup keluar diimbangi dengan operasi penguatkuasaan. PDRM dan ATM turut memberikan bantuan. Berdasarkan data penguatkuasaan Kementerian Perdagangan dan Hal Ehwal Pengguna, 80 kes penyeludupan dan penyelewengan minyak masak dikesan menerusi lebih 10,000 pemeriksaan. Kejayaan ini melibatkan nilai rampasan lebih RM2.1 juta. Secara keseluruhannya, negara yang mempunyai kebergantungan yang lebih besar terhadap tenaga akan mengalami proses peningkatan inflasi tahun ini. Bahkan peningkatan harga komoditi juga telah mempercepatkan pertumbuhan inflasi. Maka penubuhan pasukan Jihad Tangani Inflasi ini membuktikan kerajaan tidak lepas tangan mendepani cabaran ini, sebaliknya mencari jalan keluar secara proaktif bagi mengurangkan kesan inflasi kepada negara. Syamimi Saripan, RTM.